Okay, nak start jahit, kita lipat dua dulu. Macam tu. Masuk bawah tapak ni. Jahit dalam dua mata jahitan. Angkat tapak dan masukkan ni dalam gelung tu. Dan jalan pelan-pelan dulu. Nak start. Okay, nampak kan? Nampak kan tu? Dah okay kan? Dah okay, kita masukkan label. Masuk label pun, kita tarik dulu. Dia punya lebihan kat sini. Tarik dulu lebihan ni. Macam ni. Dan kita masuk label. Masuk label sampai. Macam saya, saya selalu guna ni as a guide. Okay. And then kita jalan lah. Kita nampak kan? Nampak kan label tu? Pakai elok kan? Dan kita terus je lah. Habiskan. Habiskan. Ini bahagian atas shawl. Ada shawl. Terus je. Just make sure. Just make sure. Kain ni sentiasa lebih ke kiri. Sebab dia nak roll. Masuk dalam tapak tu. Okay, sekejap kita sambung untuk bahagian lain ya. Jadi sekarang saya nak share macam mana pula bila benang kita, benang bawah kita habis kan, kita nak sambung macam mana. Dah scrap macam tu kan. So kita dah pasang benang bawah. Kita masuk je yang ni. Dan kita tarik sampai sampai dia tak ada tarik lah. Kat tempat dia berhenti tu. Jatuhkan jarum. Roll sambung je macam biasa. Dan boleh tengok kat situ. Sekejap ya, saya tunjukkan. Okay, boleh tengok kat situ. Ha, dia sambung. Dia akan terus sambung je. Sama kan? Tak nampak. Elok je sambungan dia. Okay, sekarang kita nak sambung ke sebelah sana shawl pula. Tadi kita dah jahit bahagian muka ni kan. Yang ada label ni tadi. Bahagian shawl yang lurus. Ni tadi label kita pasang kan. Bahagian shawl yang lurus. So, sekarang kita nak masuk bahagian bawah shawl yang ada curve tu. Sini ada curve.